bahkan al-quran pun menyebutkan tentang antara sifat ulama-ulama dan roba' yahudi mereka lebih mengenali ciri-ciri dan sifat nabi muhammad lebih daripada mereka kenal anak-anak mereka sendiri allah mereka ambil tahu mereka ambil berat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi dengan saya guys Cak Mujib Gimana kabar teman-teman semua Semoga sehat selalu Bahagia dunia dan akhirat Gimana nih kabar teman-teman semua? Semoga bahagia ya, bahagia selalu dan ya guys ya kita perlu sadar bahwasannya di sekitar kita pasti ada makhluk-makhluk yang tidak suka dengan kita termasuknya juga jin ya yang ditugaskan oleh iblis untuk menggoda kita supaya kita berpecah belah maka daripada itu teman-teman sekalian yuk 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 kita hidup rukun kita hidup damai tentram nyaman nah seperti itu nah, cara menguatkan kita supaya kita itu bisa terhindar daripada godaan-godaan setan yang ditugaskan oleh iblis adalah kita menambah ilmu agama kita. Nah kali ini kita akan mereaksi sebuah video guys ya daripada Ustadz Auni Muhammad. Nah tanpa berlama-lama jom kita siapkan kopinya dulu. Kita tengok bersama, kita nonton bersama supaya kita menambah ilmu pengetahuan dan ilmu agama kita. Jom kita play videonya. Let's go! antara nabi yang ditunggu-tunggu bukan sahaja oleh sahabat-sahabat di kalangan umat Islam Aus dan Khazraj yang kita panggil golongan Ansar tetapi ada sebahagian rabbai-rabbai ataupun ulama-ulama Yahudi juga menunggu-nunggu kedatangan Rasulullah ke bumi Madinah Allah secara umum kebanyakan orang-orang Yahudi memang tidak senang Orang-orang Yahudi tidak selesa dengan kehadiran dan keberadaan Rasulullah di bumi Madinah. Rata-rata itulah pandangan orang Yahudi tak suka, tak senang, tak selesa Nabi Muhammad datang ke Madinah. Allah. Tetapi ini juga diambil peluang oleh beberapa roba Yahudi yang kita nak cerita malam ni berkenaan seorang roba yang bernama Abdullah bin Salam. Kemudiannya dia masuk Islam dan jadi antara sahabat besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni zaman ni cerita yang mana Abdullah belum masuk Islam. Jadi Abdullah ni secara umum bukan nama betul dia. Abdullah bin Salam ni nama betul dia Al-Husain bin Salam bin Haris. Hussein nama dia kemudian baru Rasulullah tukar nama dia dari Hussein kepada Abdullah. Jadi bila nak menunggu-nunggu kedatangan Nabi Muhammad ni dia nak tengok apa? Sebab sebelum ni dia antara orang yang kuat tiga benda. Biasa di sisi ulama-ulama ataupun rabai Yahudi ni dia kena kuat tiga benda. Pertama ialah kena kuat beribadah mengikut tata cara dan aturan agama mereka yang kedua, kena mengajar ajaran-ajaran daripada Nabi Allah Musa yang mereka kutip dan ambil daripada kitab Taurat yang ketiga, kena rajin dah baca Taurat tarah ulama' kita hari ini seolah-olah bila orang kata kita ulama' rajin tak baca Quran Quran jarang-jarang baca rajin tak mengajar pi sana pi sini berdakwah sana oh saya ulama saja tak berdakwah tak berceramah jadi itulah yang boleh kita katakan bila dia meneliti ayat-ayat di dalam Taurat dia menemukan perkara-perkara yang mana membuatnya berfikir iaitu dikisahkan dalam Taurat tentang khabar ataupun berita kedatangan seorang nabi di akhir zaman Allah. yang akan memenuhi dan menggenapkan dakwah para nabi dan rasul sebelum ini. Lalu dia baca Taurat dia, dia kaji Taurat dia, antara yang dia cari ialah lima benda. Pertama ialah siapakah nama rasul ni? Allah. Yang kedua, apakah salah silah keturunan dia? Yang ketiga bagaimana perwatakan nabi dan rasul akhir zaman ni? Keter- apa yang panggil? Karakteristik dia macam mana? Pembawaan dia macam mana? Yang keempat, bila dia akan keluar? Dan yang kelima, di mana tempat dia akan keluar? Jadi lima persoalan ni dia ambil fakta, dia ambil maklumat daripada Taurat yang dia baca, di samping bertanyakan hal-hal tersebut kepada orang lain. Bahkan al-Quran pun menyebutkan tentang antara sifat ulama-ulama dan raba Yahudi, mereka lebih mengenali ciri-ciri dan sifat Nabi Muhammad lebih daripada mereka kenal anak-anak mereka sendiri. Allah. Mereka ambil tahu, mereka ambil berat. Yang jadi masalahnya bila nabi dan rasul ni benar-benar keluar mereka tak mau beriman pula. Sebelum keluar duk cari siapa orang ni. Sebelum keluar duk cari siapa nabi dan rasul ni. Bila betul-betul ada di kalangan mereka bersama mereka, mereka tolak pula dakwah dan seruan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila Nabi Muhammad masuk diiringi sahabat-sahabatnya ke bumi Madinah Abdullah bin Salam antara orang yang lihat peristiwa ni. Dia antara yang dia mengakui bahawa dia termasuk sama seperti Yahudi lain pada awalnya tak senang dan tak selesa dengan kehadiran Nabi Muhammad. Allah. Tetapi bila aku benar-benar melihat Muhammad, melihat wajahnya, melihat perwatakannya, aku berani mengatakan bahawa Muhammad ini padanya tidak ada sifat-sifat manusia yang berdusta tak tahu lagi nabi ni macam mana baru tengok perwatakan baru tengok wajah tapi gaya dia bila aku tengok orang ni bukan jenis orang berbohong orang ni bukan jenis orang menipu orang ni bukan jenis orang berdusta jadi bila sahabat-sahabat mengiringi Rasulullah ke satu rumah ha. peristiwa ni berlaku sewaktu Rasulullah di Quba Quba jadi Abdullah bin Salam ni melanjutkan kisah dia Perkara pertama yang aku benar-benar dengar Yang keluar daripada mulut Muhammad Tadi tengok Tapi benda pertama yang aku betul-betul dengar Yang keluar daripada mulut Muhammad Lima benda dia sebut Allah apa tu? Yang disebut oleh Rasulullah apa dia? Kepada sahabat-sahabat dia Ya Ayyuhannas ya Allah. Wahai sekalian manusia Afshus Salam Nomor satu, tebarkanlah salam di antara kalian. Bila kita ni bertindak sebagai orang Islam, antara untuk mewujudkan kemesraan, keramahan, perpaduan, erat kasih sayang ialah saling, saling. menebarkan salam di antara satu dengan yang lain. Masya Allah. Tapi Rasulullah juga dalam hadis yang lain memperingatkan bagaimana bentuk Orang-orang di akhir zaman menyampaikan salam kan. Rasulullah tahu di akhir zaman ni, orang hanya akan menyampai ataupun memberi salam kepada Amin. yang mereka kenal saja. Tapi orang Islam lain, Islam yang mereka tak kenal, mereka tak bagi salam. Benar-benar berlaku tak sekarang ni? Betul, Benar. betul, betul. Kita biasa akan bagi salam kepada orang yang kita kenal, sahabat yang kita kenal. Assalamualaikum, assalamualaikum. Orang lain tu Islam juga tapi kita tak kenal. Dah ramai yang tak bagi salam. Berlaku. Ini berlaku. Baik, yang kedua, wa at'imu ta'am. Beri makan. Berilah makan. Jamulah makan kepada orang-orang miskin. Lepas tebarkan salam kena bagi bantuan berupa bagi makan kepada orang yang memerlukan kepada orang yang tak ada makanan. Yang ketiga, wasilul arham. Hubungkanlah tali silaturrahim. Jangan berpecah belah, jangan bergaduh, jangan berburuk sangka, jangan uh, sangsi uh, sangsi antara satu dengan lain, jangan tuduh menuduh kena mempereratkan menyambung tali silaturrahim yang keempat apa dia nabi suruh semayang wasallu bil laili wan nasuniyam hendaklah kamu bersolat sembayang pada waktu malam di saat manuni, manusia lain lelap dalam tidur-tidur mereka maksudnya yang ni ada hubungan dengan ibadah yaitu hubungan kedekatan dan ketaatan seorang hamba dengan Tuhan dia semayanglah di saat waktu malam kebiasaannya orang lain lelap dalam tidur-tidur mereka dan yang terakhir apa yang Rasulullah sebut watadkhulunal jannata bisalam Nescaya kalau siapa-siapa buat benda yang disebutkan tadi dia akan dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga dengan sejahtera. Allah masya-Allah. Inilah dakwaan yang diucapkan oleh Abdullah bin Salam, perkataan yang mula-mula didengar daripada mulut Rasulullah. Satu perkataan dan ucapan yang begitu indah. Yang begitu baik untuk diamalkan. Ha, jadi di kemudian hari dia menemui Rasulullah dan dia menyatakan keislaman dia di hadapan Rasulullah. Dia masuk Islam. Lepas tu Rasulullah tanya, "Apa nama kamu?" Dia jawab, "Al-Husain bin Salam." Jadi Rasulullah tukar nama dia Abdullah bin Salam dan dia bersetuju dengan nama tersebut. Begitulah lebih baik nama aku Abdullah bin Salam dan dikenal sampai hari ini pun sebagai Abdullah bin Salam bin Haris. Jadi dulu Waktu Rasulullah mula-mula sampai Di kubak tu Orang-orang di kubak ni Sambut Nabi Abdullah bin Salam waktu tu ada kawasan tu Dia berada di atas mana? Di atas pokok tamar oh. Adalah kerja dia buat masa tu Atas pokok tamar Kebetulan di bawah tu ada bibi dia Bukan bibi orang gaji makcik dia, oh, makcik. makcik dia ni dalam sejarah, nama dia Khalidah binti Haris Khalidah binti Haris, nama dia Hussein bin Salam bin Haris jadi, ni adik beradik bapak dia jadi dia kata, Allahu Akbar sesungguhnya Nabi yang ditunggu-tunggu sudah sampai dengar saja dia kata macam tu, makcik dia ni tak suka Oh. Makcik dia kata apa? Semoga Tuhan me me menyusahkan hidup kamu. Nak marah sangat. Seolah-olah anak saudara ni bergembira dengan kehadiran Nabi Muhammad. Yang kawan ni pula tak suka, dia kata sesungguhnya demi Allah, moga Tuhan menyusahkan hidup kamu. Cakap ni kat siapa? Bukan orang lain anak saudara dia. Adakah kamu akan senang hati menyambut kedatangan Nabi Musa sekiranya Hak datang tu ialah Nabi Musa adakah kamu akan sesenang ni berbanding dengan rasa seronok jiwa dan hati kamu dengan kehadiran Muhammad Mokslar dia nak bandingkan kalaulah datang tu Nabi Musa kamu rasa lagi seronok dengan menyambut kedatangan Muhammad adakah ini Nabi-Nabi yang kamu kata akan keluar tu, iaitu Nabi yang akan menggenapkan para Rasul sebelum ini ya benar jadi inilah antara tokoh yang disebutkan oleh Imam Ibn Qasir berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan kepribadian, berkaitan dengan watak, berkaitan dengan perkataan yang mana memberikan bukti-bukti, dalil dan hujah sebagai sokongan dan dukungan untuk seseorang yang mempunyai hati yang bersih, pemikiran yang cerdas, untuk memahamkan kepada mereka ini adalah nabi yang sebenar-benarnya. Allah. Ini adalah bentuk rasul yang sebenar-benarnya. Melalui apa yang dilalui oleh Abdullah bin Salam, mula-mula tengok tengok perwatakan, tengok gaya, tengok karakteristik orang ni, ni tak bohong ni, orang ni tak menipu. Lepas dia dengar pula perkataan Nabi yang begitu indah, yang begitu elok. Tebarkan salam bagi orang susah makan Hubungkan silaturrahim Semayang di waktu malam Niscaya ni bukan perkataan orang biasa-biasa Jadi seseorang yang lain tu dapat memahami dengan baik Kalaulah dia Rasul memang layaklah melalui perwatakan perkataan dan perbuatan dia Allahumma salli ala sallam Muhammad ar ada selesai videonya dan itulah tadi ya yang disampaikan oleh Ustaz Auni Muhammad berkenaan dengan Uh, kenapa Yahudi itu tak suka Nabi Muhammad? Kenapa Yahudi itu tolak Nabi Muhammad? Dan yang disampaikan nasihatnya juga kepada kita, ya yeah, guys ya. Yeah? Daripada Ustaz Awni Muhammad mengutip uh, sabda baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu sampaikan salam, ya yeah, kan? Ah, Jamulah orang, ya yeah, kan? Terus lepas tu apa tadi? Ya yeah, kan? Tali silaturahim. Lepas tu sembahyang, ya yeah, kan? Masya Allah Ataupun solat Maka daripada itu Kalau kita dah amalkan semua tu Maka insya Allah kita akan masuk ke dalam syurganya Allah Dengan sejahtera Dengan dengan nyaman Dengan leluasa Mungkin seperti itu ya guys ya Masya Allah Tabarakallah Jazakumullahaladzim Muhammad yang sudah menyampaikan uh, ilmu kepada kita dan masyaAllah kalau kita mendengarkan ceramah Rasulullah Muhammad maka ilmu-ilmu baru berdatangan kepada kita dan masuk ke dalam fikiran kita semoga masuk ke dalam hati kita sehingga kita menjadi insan yang lebih faham lagi dan lebih dekat lagi dengan Allah ta'ala dan menjalankan segala apa yang Allah perintahkan kepada kita serta menjauhi segala apa yang Allah larang kepada kita dan juga semoga Dengan ceramah ini kita semakin cinta kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Mendengar kisah daripada Abdullah bin Haris tadi ya guys ya bahwasannya ya Abdullah bin Salam bin Haris tadi disebutkan bahwasannya Rasulullah SAW bersabdakan seperti itu sangat sangat indah sekali sehingga beliau terpukau dengan Nabi Muhammad SAW lalu memeluk Islam. Sedangkan kita lahir ceprot ya kan? Nah, kita membawa agama Islam ya guys ya karena ibu bapak kita beragama Islam seperti itu ya guys ya. Jadi mungkin ya bergembiranya uh, kita ya berbeda dengan gembiranya orang-orang yang dulu ya bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Tapi tetap ya kan Ah beruntung kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beruntung beruntung dan beruntung orang yang tidak melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi dia beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah juga pernah menyebutkan bahwasannya ya Rasulullah rindu kepada umatnya Siapa yang dirindui kata, kata sahabat Ya wahai Rasulullah siapakah umat itu Yaitu umat yang mana mereka tidak melihatku tapi beriman kepadaku Rasulullah rindu kepada kita Maka daripada itu mari kita perbanyak sholawat Sehingga Rasulullah mengenali kepada kita Satu kali sholawat kita ataupun seribu kali sholawat kita Akan disampaikan oleh malaikat kepada baginda Nabi Muhammad SAW Sehingga apa? Sehingga Rasulullah SAW mengenali kita Nah, masya Allah, tabarakallah. Jazakumullah Ustaz Awani Muhammad dan semoga bermanfaat. Sehat selalu buat teman-teman semua dan juga Ustaz Awni Muhammad. Semoga bahagia di dunia maupun di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, itu dulu videonya. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Saya diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.